Okey, sekarang kita nak betulkan kita punya apa gun sanitizer gun. Kita perlukan screwdriver. Lepas tu kita buka botol ni sanitizer punya botol lah. Lepas tu kita buka ni. Kita buka skru ni. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kita buka dia. Kita keluarkan dia ni. Okey, jadi saya dah buka dah ni skru dia. So ni skru dia kita dah buka. Okey, so kita tanggalkan dia. Kita tanggalkan dia. Nak dapatkan buncung dia tu. Buncung depan tu. Alright. Okey, so bentuk dia macam ni dalam dia. Bentuk dia dalam macam ni. So ini kita kena buka pipe dia ni. Sini ada 2 pipe. Nampak tak 2 pipe? Ada 2 pipe situ. Satu besar, satu kecil. So kita tanggalkan dulu. Dia boleh tercabut ni. Yang ni dia pasang dia macam tu je. Dekat sini ada line. Dia tarik je. Tarik je macam tu. Tarik keluar. Okey. Kita cabut satu pipe. Okey. Cabut lagi satu pipe. Okey. 2 pipe dah tercabut. Alright. Jadi kita kena buka benda ni. Ni kita kena keluarkan benda ni. So kita buka 1 2 3 skru ni. 1 2 3 skru ni kita buka. Okey, jadi kita kena buka 3 skru ni. 1 2 3 skru ni. Kita buka. Kita buka. Okey, kita buka ni. Alright. Dah buka. Hati-hati dengan wire ni takut dia putus. So kita keluarkan benda ni. Benda ni. Benda ni boleh buka ni. 1 2 3 ni boleh buka. Kita pusing dia ni. Ni boleh buka ni. Kita pusing dia. Okey. Okey. Ini. Tu dia macam ni. Okey. So kita buka benda ni. Itu dia. Itu dia. Muncung ni. Muncung depan ni. Kita kena cocok dengan jarum. Supaya dia tersumbat. Kita boleh tengok dekat dalam ni. Dekat dalam ni ada benda yang tersumbat. Kalau kita tengok kat dalam ni ada benda yang tersumbat. Dalam ni. So kita kena keluarkan. Ni kita cocok dengan jarum. Sekejap saya tunjuk. Jadi benda ni kita try cuci dulu. Kita try cuci dulu dengan air. Kita ketuk dia. Sebab takut ada tersumbat. Dalam dia ada tersumbat tak? Okey, bila kita dah cuci benda ni, kita tengok kita dah cuci benda ni, dia dah okey, dah bersih. Kita tengok kalau dia ada tersumbat benda ke kat dalam ni kan. Kita tengok dia, kalau dia dah bersih, kira okey lah tu kan. Dia dah bersih. So saya dah cuci dah. So kita ambil jarum. Blur sikit lah. Tak tahu awak nampak tak. Ambil jarum. Jarum. Ni jarum. Okey. Lepas tu kita try cocok dia. Sekejap saya tunjuk. jarum.
Saya dah cuci dalam tu ni, dah tak nampak apa dah. Kita try masukkan jarum dalam ni. Alright, kita masukkan jarum dalam ni. Okay, nampak macam tu. Masukkan jarum, kita cucuk. Okey, sini cucuk dia. Oh, nampak tu, dia terkeluar tu. Nampak tak dia terkeluar? Ni kita boleh rasa dia terkeluar. Okey, boleh rasa dia keluar. Okey. Okey, lepas tu kita akan pasang balik benda ni. Kita akan pasang balik ni. Kita masukkan ni dekat dalam ni. Okey, kita buat tengok. Saya masukkan ni dekat dalam ni. Kita masukkan. Okey, kita masukkan lah kat dalam ni. Lepas tu kita pusing je benda ni. Masuk pusing macam tu. Okey, dia dah duduk dekat dalam. Okey, tengok, dia dah duduk dekat dalam. Okey, so kita akan pasang balik dekat dalam ni. Kita letak macam ni. Lepas tu kita masukkan 3 skru dekat lubang ni. 1, 2, 3. Kita masukkan 3 skru kat sini balik. Lepas tu kita akan ikat balik. Kita akan ikat balik guna screwdriver lah. Okey, kita akan ikat balik. Sekejap lagi saya akan ikat balik. Okey, jadi ni saya dah ikat balik skru dia. So ni kepala dia ni kita kena letak atas. 1, 2. Satu atas kecil, bawah besar, yang tengah. So yang ini kepala dia ni kena menghadap atas lah. Menghadap atas ujung dia. Okey, tu jadi macam tu. So sini ada line dia ni. Kita kena masukkan dekat tepi ni. Ikut tepi ni. Macam ni contohnya. Kita masukkan. Okey, letak macam tu je. Lepas tu kita masukkan pipe ni. 1, 2. Masukkan semula dekat dalam ni. 1, 2. Okey. Okey, jadi saya dah masukkan dalam ni. 2 ni. Okey. Okey, saya dah masukkan 2 ni dalam ni. Ni Jadi kita pasang balik. Pasang balik dia punya ni cover. Kita pasang balik. Tengok dalam tu. Kita pasang tu betul. Kita pasang balik. Okey, pastikan semuanya masuk Dia punya tepi tu semua masuk. Okey. Dia punya tepi tu semua masuk. Alright. Jadi tengok depan dia macam tu. Kita screw balik ke semua 8 skru ni. Kita screw balik. Ini skru dia. Kita screw balik ni. Okey. Okey, jadi saya dah screw semua. Saya dah screw semuanya dalam ni. Saya dah screw semua. Kita ketatkan. Okey. Kita ketatkan. Okey. Jadi kita ambil botol ni, kita letak sanitizer lah dalam air ni, sanitizer. So kita masukkan. Okey, jadi kita pusing botol dia ni. Pusing Okey, jadi kita dah masukkan botol ni. So kita sekarang nak test sanitizer ni berfungsi ke tak berfungsi. Okey, kita dah ikat semua. Ini sanitizer K5, dia tersumbat, dia punya nozzle.
sumbat dia punya tu, hose dia. Jadi kita test. Sekarang kita nak tengok kunci tak. Padu tak padu? Semburan dah keluar. Nampak tu? So kita naikkan lagi high. Okey. So benda ni korang pun boleh cuba dekat rumah. Semburan dia keluar kau-kau. Nak semburan dia keluar? Kau-kau ni. Boleh test. Daripada tadi tak boleh pakai. So kita dah buat boleh pakai. Alright. Itu je. Selamat mencuba.